بسم الله الرحمن bacaan yang amat indah daripada surah Yusuf. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam Malaysia Quran Time. Musaadah COVID-19 pada hari ini kita sama-sama mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. warahmatullahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan yang Allah sekalian, pada hari ini kita melihat kepada pelbagai cabaran yang ada dalam kehidupan kita. Semalam kita melihat kepada surah Yusuf di mana Nabi Yusuf AS beliau bersama dengan abang-abangnya ya, ada cabaran yang tersendiri. Beliau dimasukkan, dijatuhkan ke dalam sebuah telaga dan ini amat menyayat hati bagi seorang anak terpisah daripada si ayah dan ini lambang kepada cabaran dalam hidup kita. Inilah yang menenteramkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau berada dalam tahun kesedihan amul huzun. Maka pada hari ini insyaallah kita akan bersama-sama membaca, memahami dan ingin mengamalkan kandungan isi al-Quran daripada surah Yusuf bahagian yang kedua. Pada hari ini kita akan sama-sama membaca daripada ayat 33 hingga ayat 52 pada hari ini dipimpin oleh Ustaz Termizi. Apa khabar Ustaz hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz ya. Okey masya-Allah kita masih lagi ceria dan kita doakan Ustaz ya. Ah tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah ceria gembira ya bersama dengan anak pasangan dengan al-Quran kerana al-Quran inilah sebagai sebagai hidayah Ustaz ya. Hidayah Betul. untuk mengulit kepada ataupun memberi memberi apa? memberi uh, pedoman ketika kita dalam ke kepayahan. Maka Ustaz, kita nak mulakan program kita pada uh, ya, hari ini dengan membaca Ummul Quran Umul Allah, insyaAllah. dahulu insya-Allah. Silakan. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil ar rahim مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين bon alamin kita memohon kepada Allah Subhanahu taala Allah memberikan perhatian kepada kita ya memberi kasih sayang ustaz ya, kepada kita dengan bacaan surah al-Fatihah sebentar tadi kita ulang paling kurang 17 kali sehari 17 kali ya. ya untuk kita memohon hidayah daripada Allah Subhanahu taala untuk kita mengikuti kepada sirat jalan kehidupan lifestyle akhlak orang-orang yang telah diberi nikmat maksudnya ya nah. di kalangan para nabi siddiqin orang-orang syahid dan juga orang-orang soleh maksudnya baik jadi uh, pada hari ini ya kalau sebelum kita berbincang kita melihat pada babak di mana nabi Yusuf sama ayahnya ya nabi Yusuf sama abangnya dimasukkan ke dalam telaga ya telaga buta jubah, ya istilahnya hmm. kemudian diangkat dijual dengan harga yang murah Ha, dijual dengan harga yang murah tuan-tuan. Cuba bayangkanlah tuan-tuan ya, kalau kita ini bukan dibayar gaji murah, dijual. Ha, dijual ni maksudnya tak lah oh. ni, tak dapat, lah, mm. dapat gajilah ni kan. Ini adalah cabaran yang tersendiri ya. Uh, kita harapkan tidak berlakulah uh, pemerdagangan manusia. Ini sekarang isu di peringkat yeah. dunia ya mm -hmm. tuan, -tuan uh, untuk kita sama-sama hargai sebenarnya ia pernah berlaku pada zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Ya. Dijual dengan, dengan harga yang Disebut darahim memang Ma'dudah. Ma dah, Beberapa dirham, dirham? Yang, yang boleh dipilang, dipilang harga yang murah. Ya. Jadi ini adalah satu cabaran yang tersendiri yang kita harapkan, tuan-tuan. Ke Keperitan Nabi Yusuf ya, dibuang, eh, dibuang oleh abangnya itu. Kemudian pula dijual dengan harga yang murah diangkat pergi ke, ke kepada rumah yang yang selesa. Musil, tapi ya. rupanya digoda pula disalahkan pula sebagai orang yang yang menggoda membuat sesuatu onar ya maknanya antara kemuncak ujian Nabi Allah Yusuf ialah digoda, digoda. Dan diajak berzina oleh seorang ya. perempuan yang cantik lagi berpangkat ya. sebab saya uh, uh, teringat satu hadis Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam tujuh golongan yang mendapat naungan arash Allah. Betul. Di antaranya pemimpin yang adil dan sebagainya. Antara disebut ialah uh, seorang lelaki bila diajak berzina yeah. oleh seorang perempuan yang disebut uh, disebut uh, apa yang berpangkat wajamal, lagi cantik. Ya. Yeah. Lalu dia kata ini akhofullah. Ya. Yeah. Kalau kata Nabi uh, Yusuf itu, ma'azallah. Ya. Yeah, maknanya yeah. Uh, terbukti Nabi Allah Yusuf uh, berkata aku takut kepada Allah. Yeah. Uh, disebut pada ulama Nabi Allah Yusuf akan mengetuai. Uh, antara golongan-golongan yang akan mendapat naungan Allah di hari ya, akhirat ya, kelak. Berdasarkan ya. hadis tadi. Baik. Masya-Allah. Di itu uh, perkara yang kita boleh belajar tuan-tuan ya uh, hmm. daripada hari semalam <coughs> dan pada hari ini kita nak melihat babak seterusnya bila <coughs> dah disalahkan walaupun tak salah ya. <coughs> uh, pasal yang berkuasa pada waktu itu Al-Aziz <coughs> ya dia nak menjaga nama dia. <coughs> uh, dia kenakan Nabi Yusuf dan perkara ini juga berlaku Dikam, pada zaman sekarang. apa di, di kambing hitamkan Nabi Yusuf. Dikambing Yusof. hitamkan so. ya dan perkara ini akan banyak berulang-ulang dalam kehidupan itu sebabnya bagi tuan-tuan kalau tuan-tuan adalah ketua pemimpin daripada surah Yusuf ini ingatlah jangan sampai kita menjadi orang yang mengkambing hitamkan hmm. ya mengkambing hitamkan orang yang hmm. tak bersalah ya. Jadi di situ ustaz kalau kita nak tengok apa Nabi Yusuf buat ya bila hmm. dah sampai ke penjara dah kena jadi kambing hitam tersebut adakah Nabi Yusuf ni uh, tension ataupun dia marah ataupun dia pergi tumbuk orang dalam penjara hmm. jom ustaz kita baca ayat 33 hingga 36 pada kali ini InsyaAllah, allah uh, penonton yang dimuliakan uh, sama-sama kita hayati tadabbur uh, bacaan daripada surah Yusuf ayat yang ke-33 hingga ke 36 untuk kita membaca dan memahami apakah ha, situasi yang dialami oleh Nabi Allah Yusuf okay. alaihi salam insyaallah a'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه والا تصرف عني كيدهن اصب اليهن واكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى ودخل معه السجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا وقال الاخر اني أَرَانِي أَحْمِلُ فَوْقَ رَأْسِي خُبْزًا تَأْكُلُ الطَّيْرُ مِنْهُ نَبِّئْنَا بِتَأْوِيلِهِ إِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Sadaqa Allahul Azim. Sadaqa Allahul Azim itu daripada ayat 33 hingga 36 kisah Nabi Yusuf masuk penjara hmm. ya sebelum masuk penjara itu ya Nabi Yusuf menyatakan rabbi asijnu as ahabbu ilayya mimma yad'unani ya hmm. penjara itu aku lebih cinta daripada kepadaku mimma yadauna ni daripada aku menyahut seruan daripada wanita-wanita itu Benar. ya wanita-wanita itu yang potong tangan tadi tu kan hmm. dia kata alah kalau macam tu normal lah hmm. dia berkata begitu tapi sebenarnya bagi nabi Yusuf alaihi ini tidak normal ya apakah ringkasan sebelum kita pergi lebih jauh ustaz ya, ya? tadi kita baca pendek-pendek saja ini cerita kisah nabi Yusuf di dalam penjara ya masuk penjara kemudian ada cara nabi Yusuf ini apakah perkataan apakah aktiviti nabi Yusuf di dalamnya ya maknanya ya. ustaz ya. apa nama ni uh, kita Sejak zaman Nabi Allah Yusuf alaihissalam sudah berlaku pemerintah yang sebegini rupa. Ya. Maknanya kalau tak kamu tak, tak dengar cakap aku, mm -hmm. penjara lah kamu. Penjara. Ha, masuk penjara. Ha. Ha, Teru dihinakan. Ha, rupanya zaman Nabi Allah Yusuf telah berlaku sedemikian rupa. Betul. Nabi Yusuf dikambing hitamkan, dia tak bersalah. Betul. Tapi hebat Nabi Yusuf, ha, mereka ingat mereka dapat memperkudakan Nabi Yusuf. Betul. Tapi Nabi Yusuf berdoa kepada Allah. Ha, seperti yang kita baca tadi, Ya Allah ha, penjara lebih baik untuk aku. Ya. Maka... Allah Ta'ala perkenalkan doa Nabi Allah Yusuf. Betul. Fastajab lahu. Fastaja itu. Itu sebabnya, tuan-tuan, perempuan mati Allah sekalian. Ayat 33 itu ada perkataan, Kaidahun, ya, ataupun kita uh, bercakap tentang kaidahun ini daripada perkataan kait iaitu uh, apa penipuan hmm, atau perancangan jahat. ya jahat, -jahat, -jahat. Hmm. dan di dalam surah Yusuf ni kaidahun ni kaidah ni hmm. dia dikaitkan dengan wanita. Hmm. Ha itu ada wow. mesej yang besar hmm. untuk kita sama-sama ambil bahawa kita kena berjaga-jaga sesama sendiri. Uh, bukannya wanita hmm. saja ya hmm. tapi lelaki pun ada juga uh, yang buat kait Iaitu kalau makar dalam bahasa Arab ini maksudnya rancangan jahat untuk merosakkan. Hmm. Tapi kait ini satu perkara yang kadang-kadang untuk kebaikan sendiri ataupun dia boleh merosakkan diri Gudaan. sendiri. Godaan. Hmm. Dan itu sebabnya Allah menjawab doa Nabi Yusuf pada ayat yang ke-34 dan kemudian uh, kalau kita tengok ayat 35 itu mencabar. Ustaz. Hmm. Iaitu bila bercakap tentang uh, dipenjarakan hatta hain. Hatahin tu tak tahu berapa lama kena ya itu mencabar lagi tu kalau katakan penjara 2 tahun tahu dah lebih 2 tahun habis tapi kalau dipenjarakan seumur hidup oh boleh tahan tu tak tahu bila habisnya itu dan ini amat memeritkan lagi dahlah kena macam-macam tadi tambah lagi dengan penjara ini yang hatahin. ini amat perit bagi seorang insan yang muhsinin yang amat baik bukan orang jahat ni ini orang baik ustaz ya ha jadi Uh, kita nak tengok bila dah kena begini ada pula uh, daripada kalangan orang di penjara tu dia kata ada mimpi hmm. kan dia lah tolong kepada nabi apa nabi Yusuf ini hmm. jadi mari kita tengok kepada apakah perkataan nabi Yusuf uh, adakah nabi Yusuf uh, terus menjawab ke ataupun bagi alasan ke hmm. Ustaz, mari kita teruskan bagaimana dengan... Bagaimana hal keadaan Nabi Allah Yusuf dalam penjara pula. Betul. Kisah seterusnya dalam Pada penjara ayat pula. Bagaimana Nabi Allah Yusuf AS. Pada ayat 37 hingga 42. Hmm, 37 hingga 42. Jom, sama-sama yeah. kita buka Quran, Mus'haf. Untuk kita tadabur ayat yang ke-37 hingga 42. Yeah. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لا ياتيكما طعام ترزقانه الا نباتكما بتاويله قبل ان ياتيكما ذلكما مما علمني ربي اني تركت مله قوم لا يؤمنون بالله وهم بالاخره هم كافرون اتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا ان نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ ۖ يا صاحبي السجن اما احدكما فيسقي ربه خمرا واما الاخر فيصلب فتاكل الطير من راسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان. فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين صدق الله العظيم Surahullahul Azim pada ayat yang ke-37 Nabi Yusuf menjawab Ustaz ya? Nabi Yusuf menjawab kali ini Nabi Yusuf bukan terus menjawab Nabi Yusuf bina credibility dia dia beritahu dulu dia punya kepakaran dia dia kata bukan sekadar boleh beritahu tentang tafsir mimpi tapi dia boleh beritahu tentang makanan apa yang akan sampai padamu ya? ini cara orang bercakap lah ya? kalau orang bercakap nak ada kemahiran kita kena orang tanya A B, kita jawab dulu, saya boleh terangkan sampai Z. Ah, contohnya, itu kemahiran untuk kita membina kredibiliti dan itulah yang dibuat oleh Nabi Yusuf untuk membina keyakinan orang yang melihat dia sebagai orang yang baik pada ayat 36, Muhsinin. Hmm. Yang dia tengok Nabi Yusuf ni baik, okey, dia tanya. Tapi bukan sekadar baik, tetapi membina eh uh, ilmu ataupun menambahkan memberikan uh, keyakinan kepada orang yang bertanya ini juga menjadi uh, dalil bagaimana Nabi Yusuf dipandang mulia dalam penjara sekalipun dalam penjara sehingga orang-orang yang bermimpi tadi mm -hmm. uh, biasa orang mimpi dia akan beritahu kepada orang-orang yang tentu je saya Maka dia, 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 dia melihat Nabi Yusuf aku lihat kamu ni orang yang baik, baik. inna naraka minal muhsinin yeah. sehingga dia minta Nabi Allah Yusuf untuk mentafsir mimpinya betul ya so, itu sebabnya istilah muhsinin dengan takwa muttaqin berbeza ya yeah. muttaqin ni mungkin orang tu baik tapi hmm. muhsinin ini dia baik dengan manusia orang boleh nampak yeah. dia berihsan berbuat berikhsan, baik ya kebaikan dia, kesungguhan dalam buat baik itu sehingga nampak keikhlasannya ya yeah, betul dan kalau kita tengok pada ayat 38 itu maka uh, Nabi Nabi Yusuf dia nak nak beri dah dah bercakap dah ni mm -hmm. tapi dia bukan bercakap orang ni minta uh, untuk tafsir mm -hmm. tapi dia kata okey kau dengar dulu dengar dulu aku, mm -hmm. aku nak beritahu kepada engkau tentang mm -hmm. tentang millata aba'i Ibrahim wa -hmm. Ishaq ya tentang jalan hidup uh, Nabi Ibrahim Ishaq Yakub dan kemudian bercakap tentang Allah Subhanahu taala pada ayat yang ke-39, cakap pula pasal Allah lagi pada ayat yang 40, kemudian pada ayat yang ke-41 barulah masuk topik. Oh, pada 41 baru dia menjawab. Baru menjawab. Maknanya tiga empat ayat selepas tu dia tak menjawab lagi. Tak lagi. Ha. ha, pasal ini peluang yang Nabi Yusuf gunakan, dia ada kemahiran tetapi kemahirannya itu dia nak gunakan untuk mengajak orang ke arah Masya Allah Subhanahu taala. Ha. Maknanya dia gunakan power yang daripada dia orang dah nak kat kita maka kita ambil kesempatan untuk berdakwah berdakwah hmm, ah Allah. yang inilah yang mesej untuk adik-adik anak-anak hmm. kalau ataupun tuan-tuan perempuan kalau tuan-tuan ada kepakaran apa sebagainya gunakan kepakaran itu untuk mengajak orang bukan pada kita bukan pada kumpulan kita tetapi mengajak orang kepada kepada Allah Subhanahu hmm. taala itu ciri ihsan ataupun ciri orang baik yang ditunjukkan oleh seorang rasul nabi Yusuf alaihi salam dan barulah masuk kepada ayat 41 dan ayat 42. 41 tu ceritanya pendek saja dia punya mm -hmm. jawapan dia. Pasal mm -hmm. pakar, orang pakar ni dia jawab pendek saja. Ni yeah. kan ya, dia gunakan mm -hmm. masa yang ada itu untuk mentarbiah mm -hmm. ya kepada orang di dalam di dalam penjara. Nak ceritanya mm -hmm. dalam penjara pun mm -hmm. boleh berdakwah, Ustaz. Hmm, maknanya Nabi Allah Yusuf alaihi uh, salam di dikurung, dikuarantin dalam penjara yeah. tapi ambil kesempatan ha, untuk berdakwah. Ha itu. kita hari ini bau kuranti baru kena kurung dalam rumah sendiri bukan dalam penjara bukan dalam penjara kadang-kadang ada yang tak tahan dan sebagainya. Zoom kita sama-sama kita tengok surah Yusuf bagaimana Nabi Allah Yusuf Mufiwasi dalam penjara pun sempat berda nak berdakwah ya. dan ingat kepada Allah taala masya-Allah. Gunakan hmm. apa kemahiran yang ada ya bagi ibu-ibu gunakan uh, sambil dia masak makanan yang sedap tu sambil itu bercakap dengan anak hmm. ataupun si ayah ya. Ada kemahiran Betul. anak nak belajar komputer sambil Betul. tu ok. solat ikut on, on time okey ha itu Betul. kaedah, ya. Ya. kaedah. ...bila orang dah nak kat kita contoh kita. Nabi Yusuf hmm. orang orang berharap kepada dia dia ambil kesempatan untuk dakwah mak ayah juga begitu ya. mungkin anak kita perlukan kita Nak so. duit kita ya. sebelum bagi duit tu kita mak ayah ni boleh pesan anak Jaga solat pilih kawan yang baik tutup aurat dan sebagainya itu ya. satu kesempatan dakwah itu kesempatan ya mm -hmm. jadi itulah yang dimaklumkan pada ayat 41 dan sampai mm -hmm. ayat 42 itu selepas dah biết tahu nabi nabi Yusuf tahu bahawa ada salah seorang yang akan selamat Ha, sorang hmm. lagi akan disalib hmm. ya. Jadi yang selamat itu di sinilah yang berlakunya sesuatu. Nah, ha, dia kata tolonglah ingatkan pada pada bos kamu tu, pada raja hmm. nanti uh, beritahu kebenaran, selamatkan aku. Kan? Hmm. Ha, tapi rupa-rupanya uh, si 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 yang yang selamat tadi tu dia terlupa. Hmm. Ha, dan di sini Allah highlightkan dah seronok seronok terlepas. Seronok terlepas. Ha, rupa dah nak pesan. kawan dah pesan dalam majara. Yeah. Nanti kalau kau lepas beritahulah kat raja, raja. pengampunan ke apa kan. Dia terlupa. Dia dah seronok lepas. Ya. Ah so. ha, dan tapi hebat, ha. tafsir Nabi Nabi Allah Yusuf alaihi salam terbukti, terbukti. Ha. betul apa yang ditafsirkan. Betul. Ini sebegus salah uh, satu daripada mukjizat Nabi Allah betul. Yusuf alaihi yeah. ha, Jadi uh, Nabi uh, Yusuf dah menjawabnya ya terbukti dan uh, akhirnya keluarlah. Ya tapi di highlightkan pada ayat 42 tuan-tuan syaitan yang menyebabkan uh, si pemuda yang lepas tadi itu terlupa. Ya, ha jadi nak ceritanya apakah perkara yang boleh kita belajar tazakur daripada ayat 42 itu syaitan ini tidak pernah terlupa untuk untuk melupakan kita ke arah kebaikan maksudnya hmm. hmm. ha, tak pernah melupakan hmm. kita je kadang-kadang terlupa syaitan ya istilahnya apa uh, pelanduk terlupa uh, perangkap ha, tapi perangkap tak pernah terlupa Uh, pelanduk tersebut pelanduk. ya ha, jadi ini perkara yang perlu kita ambil perhatian dalam hidup kita ini uh, kalau nak buat kebaikan ada musuh yang akan menyebabkan kita rasa tak bersemangat rasa macam alah bosanlah kalau ibu-ibu di rumah ya ataupun di uh, bagi yang sedang bertugas sekarang ini bila rasa macam lupa sesuatu kebaikan ataupun rasa tak bersemangat ke arah kebaikan kena ingat bahawa ada musuh yang akan yang nakkan kalau boleh dalam kes ini Nabi Yusuf terus kekal dalam dalam penjara dan itu sebabnya uh, apakah yang berlaku selepas itu inilah babak yang kita nak sentuh ya yang kita nak tengok adakah Nabi Yusuf kekal di situ dah pasal dah, dah lupa ni ya, mm -hmm. yang yang keluar tu dah lupa adakah kekal ataupun boleh keluar macam mana Allah menyusun perkara tersebut kita nantikan dalam sambungan pada ayat 43 hingga 46 liber ya yeah. insyaallah lepas itu 46 hingga 52 untuk sama-sama kita fahami macam mana Allah menyusun ya yeah. ha uh, ini basically tak keluar daripada penjara ya yeah. tak keluar maksudnya kalau dulu kat rumah ni tak keluar lagi ni hmm. ustaz ya yeah. tapi yeah. macam mana Allah menyusun untuk sesuatu yang lebih baik kita bersambung Malaysia Quran Time Musaadah Covid-19 kita kembali dalam Malaysia Quran Time Musaadah COVID-19 kita berada dalam surah Yusuf kita ingin melihat kepada up and down kehidupan yang di lambung ombak oleh seorang insan yang amat hebat seorang insan muhsinin yang bernama Yusuf alaihissalam dan kita ingin meneruskan babak penceritaan yang Allah bawakan dalam surah yang ke-12 pada hari ini apabila beliau Nabi Yusuf alaihissalam sudah pun sudah pun mentafsirkan mimpi kawannya kawannya ini uh, sudah keluar tetapi terlupa untuk memberi recommendation untuk menyelamatkan beliau. Apakah yang berlaku selepasnya? Rupa-rupanya ada satu peristiwa Allah menyusun bagi Nabi Yusuf. Begitulah juga yang Allah susun untuk kita, tuan-tuan. Mari kita teruskan dengan ayat yang ke-43 hingga 45 yang akan dipimpin oleh Ustaz Tamizi. Baiklah sidang penonton yang dimulakan sama-sama kita melihat pada ayat yang seterusnya iaitu ayat yang ke-43 hingga 45 surah Yusuf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وقال الملك اني ارى سبع بقرات سمان ياكلهن سبع عجاف يَأْكُلُهُنَّ سَبَعٌ عِجَافٌ وَسَبَعَ سُنْبُلَاتٍ خُضْرٍ وَأُخَرَ يَابِسَاتٍ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤِيَايَ إِن كُنْتُمْ لِلرُّ تعبرون قالوا اضغاث احلام وما نحن بتأويل الاحلام بعالمين وَقَالَ الَّذِينَ جَا مِنْهُمَا وَادَّكَرَ بَعْدَ أُمَّةٍ أَنَا أُنَبِّئُكُمْ بِتَأْوِيلِهِ فَأَرْسِلُونَ Surah Allah. Surah Al Allah. Ayat 43 hingga 45, pendek saja Ustaz. Kita tak. mulakan dahulu. Selepas ini kita nak menyambung. Ayat 46 hingga 52 daripada Surah Yusuf. Ayat 43 ini bercerita tentang uh, seorang raja. Raja pada waktu itu ketika Nabi Yusuf berada dalam penjara, raja memerintah pada waktu itu uh, berkata, "Aku melihat, uh, aku melihat uh, tujuh lembu betina yang gemuk dimakan oleh tujuh ekor lembu betina yang kurus." Uh, pelik sikit tentunya. Hmm. Dan satu lagi tujuh tangkai yang hijau dan tujuh tangkai lainnya yang kering. Wahai pembesar, terangkanlah kepadaku jika kamu Uh, in kuntum ruya tak Ha uh, dia raja ni pasal tahu bahawa mimpi ni kompleks sikit. Mm -hmm. Ya, yeah, uh, kompleks sikit. Jadi dia tanya, dia tak boleh uh, tafsirkan sendiri. Dia tanya kepada uh, kepada malak, kepada orang-orang yang penasihat dia, mm -hmm. uh, jika mereka boleh takbir, ya. Yeah, uh, jadi istilah uh, in kuntum di situ ada sedikitlah keraguan ya, yeah. mm -hmm. tetapi ya yeah, orang-orang sedang ada mimpi, uh, dia tak boleh nak tafsir, dia ...terpikir sesuatu jadi mencari orang-orang yang pakar. Jadi apa respon mereka kata uh, mereka pada ayat 44 qalu adghatu ahlam. Ini adalah gabungan beberapa perkara mimpi yang komplekslah. Adghat mm -hmm. ni ustaz ya mm -hmm. sesuatu yang digabung-gabungkan kalau gandum tu digandum uh, dicantum di cantumkan dengan itu adghat. Mm -hmm. Jadi ahlam ini mimpi kosong. Ha, jadi ini jawapan dahlah raja ni tengah stres ya kemudian dijawab pula dengan cara begitu mm -hmm. ya dia kata uh, ah ini adalah uh, yang yang hanya uh, benda yang kompleks kami tak tahu kami mm -hmm. tak tahu uh, dah lah kena stres jawab begitu mm -hmm. jadi apakah uh, yang berlaku pasal raja stres sangat mm -hmm. saatnya jadi benda tu dah tersebar pasal orang pakar pun tak boleh jadi orang dah ber, bercakap cakap lah di di negeri tersebut di Mesir itu sampai kepada orang yang selamat tadi tu mm -hmm. ah ha, ya pasal mm -hmm. dia orang bawa, biasa tapi bila berita tu dah sampai ke bawah itu maksudnya berita tu dah menjadi agenda negara. Hmm. Ha ya. Maka dia kata uh, pada ayat 45 dan berkatalah orang yang selamat di antara mereka setelah beberapa waktu lamanya aku akan memberitahu kepadamu tentang uh, orang yang pandai menakwilkan mimpi itu maka utuslah aku kepadanya. Hmm. Ha ya jadi ini adalah uh, apa yang berlaku dan apa pelajaran yang kita boleh ambil ustaz. Ustaz nampak tadi hmm. tiga ayat itu apa poin yang kita boleh pasakkan atau yang kita boleh nampak sebenarnya. Ya. Kalau kita lihat uh, tadi mimpi seorang raja tadi, ya mm -hmm. uh, memang kadang-kadang mimpi itu boleh membawa pada isyarat yang benar. Isyarat yang benar. Maka dia mencari orang-orang di kalangan untuk yang mentakwilkan mimpi itu. Mm -hmm. Lalu orang-orang uh, yang pernah bersama dengan Nabi Allah Yusuf dalam penjara ingat kembali, baru ingat teringat oh ya. ada kawan dulu Nabi Allah Yusuf dia pandai menafsirkan mimpi. Dia Menafsir. ya, orang okay. yang tepat. Uh, maknanya kalau kita nak cerita kita kena cerita kepada orang-orang yang boleh dipercayai, dipercayai. Yang, yang rapat. rapat hmm. dan lebih daripada itu ialah ya. sebenarnya hmm. uh, cara Allah nak uh, selamatkan Nabi Yusuf ini yeah. ialah dengan hantar mimpi, streskan raja, kemudian hmm. si Malak tak boleh uh, apa yang penasihat ini, hmm. tak boleh nak bagi jawapan. Hmm. Akhirnya berita sampai kepada orang yang sepatutnya recommend. Yeah. Uh, jadi percaturan Allah. Allah itu ya, amat hebat. Masya-Allah, Masya inilah Masya Allah. yang kita nak tengok. Okey, hmm. kita tengok Ustaz pada ayat 46 hingga 52 macam hmm. mana tafsir mimpi tersebut. Okey. Sama-sama kita baca untuk melihat bagaimanakah solusi, bagaimanakah Nabi Allah Yusuf adakah keluar daripada penjara hmm. ataupun dibuka semula failnya. <laughs> Kesnya dibuka semula. Sama-sama kita hayati ayat yang ke-46 hingga 52. 52. يوسف ايها الصديق افتنا في سبع بقرات سمان ياكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خض وسبع سنبلات خضر وَأُخَرَ يابسات لعلي ارجع الى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون سبع سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله الا قليلا مما تاكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بال النسوه التي قطعن ايديهن ان ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق انا راودته عن نفسه وانه لمن الصادقين ذلك ليعلم اني لم اخنه بالغيب وان الله لا يهدي كيد الخائنين صدق الله العظيم. Surah Al-Azim daripada ayat 46 hingga 52 ya dalam bentuk uh, kisah ini ustaz ni ya. kalau kisah ni dibawakan pada nabi yang dalam kesedihan Uh, bagi setengah orang dia tak faham ya apa kaitannya Nabi Yusuf masuk penjara kemudian sekarang ni bercerita tentang uh, mimpi kemudian kalau ayat 46 tadi tu Yusuf wahai orang yang sangat dipercayai terangkanlah kepada kami apa kaitannya kan uh -huh. uh, tapi kalau kita tengok uh, Pecaturan pencaturan Allah itu ya pencaturan Allah itu dengan raja bermimpi uh, uh, penasihat tak boleh bagi jawapan uh -huh. kemudian terdengar oleh rakyatnya yang uh, menuang arak tadi itu hamrah uh -huh. tadi itu uh -huh dan dia kata okey saya akan jumpa orang itu hmm. saya akan bawakan jawapan kan ah ha, jadi di sini sebenarnya pencaturan Allah itulah yang kita nak belajar daripada kisah ini hmm. bagi tuan-tuan yang di rumah bagi semua yang mendengar kita kena ingat bahawa dalam hidup ini Allah akan up and down kan kehidupan kita hmm. betul, betul. Ha, dia tak akan kita up saja tak dia mesti betul. ada down up up down ya yeah. kita lihat uh, babak seterusnya uh, babak Nabi Allah Yusuf sedang meningkat grafnya Graf. sedang naik Aa, sedang up ya. dia punya apa nama ni kehidupan Nabi Allah Yusuf Setelah diuji dengan bermacam-macam ujian bermacam -macam. sekarang kita lihat Nabi Allah Yusuf diangkat oleh Allah betul. sedikit demi sedikit betul jadi apakah yang disampaikan oleh pemuda yang selamat tadi Dia tanya, wahai Yusuf Yusuf wahai orang yang sangat dipercayai ha, begitu saja dia cara dipanggil terus bagi gelaran pada Yusuf bagi Al gelaran as-siddiq hmm. ya jadi itu satu uh, pe, apa sesuatu sifat yang sudah ada pada hmm. Yusuf hmm. dikenali ketika dalam dalam penjara. Iftinan fi sami Jadi uh, pemuda ini dia beritahu sebiji apa yang disampaikan oleh raja. Kalau tuan-tuan hmm. rujuk kepada ayat yang 43 tu Uh, mimpi yang disampaikan oleh raja maksudnya ah, dia, dia. sama dengan ayat 46 so, ayat tu diputus tek saya lagi diulang saya lagi betul ha, uh, nak ceritanya hmm. ialah bab mimpi ini yang utusan tadi itu, yang yang selamat tadi itu, dia tak ada ubah-ubah tak ada pula dia uh, lembu itu lembu biasa-biasa kan -biasa. ha. <laughs> dia tak ada ubah sebab dia berkait dengan mimpi, mimpi, berkait dengan penafsiran. penafsiran kalau kita ubah dia punya jalan cerita dia maka ubahlah tafsirannya dia tu. punya ha, ha, Jadi ini yang kita nak ceritanya tentang uh, dapat maklumat sebenarnya ya. kan zaman sekarang ni kita ada maklumat kita beritahu yang seadanya sahaja hmm. jangan ditambah-tambah dibawang-bawang hiris apa ya. sebagainya jadi Masya. akhirnya daripada perkara yang baik boleh jadi tak baik. Betul. Ya. Hmm. Ha jadi ini satu pelajaran yang boleh kita ambil. Hmm. Nah seterusnya pada ayat 47 itu uh, terus ya yeah? dan sebelum tu ayat 46 uh, di hujung itu arjiu ila an-nasi la'allahum ya'lamun cara bercakap utusan ini ialah agar aku boleh keluar nanti beritahu pada manusia agama mereka mengetahui paling kurang ada dua pendapat satu agar raja tahu kelebihan Yusuf yang keduanya, agar raja dan uh, masyarakat tahu kebenaran Nabi Yusuf itu tak bersalah. Mm -hmm. ha, jadi banyak ada beberapa pendapat di sini mm -hmm. tapi nak ceritanya ialah apa tuan-tuan? Uh, pelajarannya ialah bila kita nak melaksanakan sesuatu kita kena tengok benefit. Mm -hmm. Apa manfaat daripada yang kita buat? Tuan-tuan duduk di rumah baca Quran ni. Okey kena terangkan sikit pada anak manfaatnya apa. Agar dia tak adalah rasa macam baca Quran ni dah tak faham bagi sebahagiannya ya. Tetapi kita tahu bahawa tak faham pun dia ada barakah. Dengan Quran ini kita kalau faham sikit-sikit Allah bagi ke kefahaman dan hidayah kepada kepada kita. Baik. Jadi kata Nabi Yusuf menjawab, ya. Ini jawapan pengurusan ekonomi di dalam surah Yusuf tuan-tuan ya 47. Dia berkata agar kamu bercucuk tanam tujuh tahun berturut-turut sebagaimana biasa, ya. Sinin da'aba. Da'aba ini maksudnya bersungguh-sungguh berterusan tujuh tahun. Ha, mesti produktiviti ditingkatkan tujuh tahun. ya Sampailah. Kemudian apa yang kamu tuai, hendaklah kamu membiarkan ditangkai kecuali sedikit untuk kamu makan. Jadi kena buat saving. ya Kena buat saving, kena buat simpanan. Dengan syarat mesti tujuh tahun bersungguh-sungguh. Semua rakyat Mesir bersungguh-sungguh. Itu ayat 47. Ayat 48, kemudian setelah itu akan datang tujuh tahun yang sulit. Istilahnya dekat sini ialah uh, 70 deaba ya pada ayat yang seterusnya itu sabun shida ada satu keadaan yang amat-amat dahsyat ya amat-amat dahsyat yakulna ma qaddamtum ya iaitu kita akan makan apa yang ada illa qalilan mimma tuhsinun itu fasa kedua fasa kedua jadi fasa pertama bekerja bersungguh-sungguh produktiviti ditingkatkan dan buat simpanan Aa, ya buat simpanan tu termasuklah gandum tu jangan di, dicerai-cerai kan kena maintain pada dia punya tangkai dia maksudnya itu ada kaitan dengan mimpi tadilah mm -hmm. yang fasa kedua akan berlakulah kemarau akan ada sab, uh, peristiwa syidat sesuatu yang amat dahsyat ya sabun syidat maka makanlah daripada simpanan dan kemudian pada ayat yang 49 itu akan datanglah pada waktu itu iaitu di mana manusia diberi hujan dan pada masa itu mereka memeras anggur. Maksudnya waktu ini sudah prosperous. Ha, kembali aman balik semula. Jadi ada tiga keyword daripada ayat tadi tu. Satu, kerja sungguh-sungguh simpan. Yang kedua, gunakan ketika susah kerana kita kena predik, kena jangkakan ada masa susah. Dan yang ketiganya, lepas tu Allah akan bagi balik semula kerana itu adalah kehidupan. Jadi dalam kita sekarang ni, sebenarnya kita sekarang ni di masa apa Ustaz? bila fasa dalam keadaan kita kalau dalam istilah ini musim kemarau kemarau kita kita ya? juga kemarau dari sudut cara-cara moden cara moden cara ni jari wabak. jadi maksudnya apa kalau katakan kita dah fasa kedua maksudnya fasa pertama tu kita kena tanya kita ni dah buat ke belum ustaz kan hmm. ha gitu jadi bagi tuan-tuan uh, untuk negeri untuk negara kan kita dah buat ke yang produktiviti betul-betul dan kita simpan uh, kalau kita dah buat sekarang ini kita boleh guna balik dan insyaallah akan majulah ke depan insyaallah tetapi kalau katakan tak ikut fasa ini ustaz ya kalau tak ikut fasa ini apa macam mana pula kalau katakan saya sekarang ni saya dah susah sebelum ni tak pernah saving kan ya. uh, lepas ni macam mana mm -hmm. kalau kita ikutkan kepada beberapa kajian ya rupa rupanya kalau tak buat saving awal-awal menanti kita berhutang pula ya kita berhutang pula lepas daripada nak uh, habis uh, fasa ini lepas tu bukan makin prosperous bukan makin meningkat lagi dia makin jatuh lagi pasal dia bukan guna simpanan tetapi menggunakan hutang. Ha, itu mesej yang kita kena beri perhatian sedikit ya kita kena rancang sikit agar jangan berhutang ya kalau tuan, tuan kalau sekarang ni duit limited kita kena gunalah apa yang ada sahaja simpan kalau boleh simpan juga. Ya, pasal kita tak tahu apakah yang lebih teruk daripada sekarang ini. Ya. Kita baru masuk minggu yang ketiga, ustaz ya. Mm -hmm. Tapi kalau katakan minggu keempat, adakah COVID-19 ni kita tak boleh bekerja apa sebagainya sampai 2-3 bulan macam negara lain, mungkin itu akan menyebabkan kita lagi-lagi sengsara. Ha, itu mesej yang kita perlu ambil daripada surah ini. Jadi ustaz, uh, mungkin mm -hmm. kalau di situ kita Maksud. nampak hebat ya Nabi mm -hmm. Yusuf ni. Mm -hmm. Ya so, betulullah Ustaz uh, telah lihat uh, ni uh, ujian Nabi Allah Yusuf uh, ya yeah. perlu jatuh jatuh diuji oleh Allah mm -hmm. maka bila fasa sekarang Nabi Allah Yusuf diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala mukjizatnya mampu menafsirkan mimpi mudah-mudahan uh, kisah ini juga berlaku kepada kita yeah, dalam keadaan kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesedihan mm -hmm. uh, dengan kekecewaan maka selepas ini Allah Taala pasti ada hikmah di sebalik uh, kejadian kerana sebab itulah kita kembali kepada Al-Quran. Kita kembali kepada Surah Yusuf, kembali kepada kitab Allah. Kenapa Al-Quran ini kita kena ingat sumber dia daripada siapa? Kadang-kadang kita baca buku, kita seronok buku-buku motivasi dan sebagainya. Silakan, tak ada masalah. Tapi kita kena sedar Al-Quran di hadapan kita sampai hari ini, ini adalah untuk siapa? Di manakah sumber Al-Quran ini? Sumber ini datang daripada Allah. Kalau daripada Allah, pasti... Eh? pasti ia bermanfaat pasti dia akan ada faedah untuk kita Sebagai Allah telah sebut dalam surah sad kitabun anzalnahu ilaika mubarokun dia memiliki faedah banyak faedah dan manfaat kalau kita liyadabbu ayati Tadabur. mentadabur bukan dalam konteks kata kita baca surah yusuf sekadar mengambil berkat semata-mata baca benar baca dapat pahala tapi kata para ulama baca dengan memahami bagaimana perjalanan kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salam untuk kita ambil pelajaran uh, ambil pengajaran dengan situasi kita pada hari ini Ustaz. Baik Ustaz, itu sebabnya kita nak sama-sama uh, berdoa agar kita istiqamah ya dengan uh, pelajaran daripada Al-Quran tadabbur yang Ustaz maklumkan tadi hmm. dalam surah solat agar kita dapat barakah dan Allah pimpin kita dalam kepayahan kita sekarang tak boleh sebahagiannya tak boleh bekerja ada yang income tak ada apa sebagainya hmm. harap-harapnya ini adalah fasa kita uh, betul beramal ya maksudnya kita kalau tadi kita uh, kena bekerja sungguh-sungguh sekarang tak boleh bekerja sungguh-sungguh sangat pun kan harapnya apa simpanan yang ada kita gunakan dengan cara yang berjimat harapnya selepas ini ada uh, apa ada hujan ha ya ada hujan ada sinar di hadapan ustaz kalau boleh pimpin uh, tontonan yang berada di rumah untuk kita berdoa Allah memberi sinar memberi bantuan kepada keperitan yang ada sekarang dan kita tak tahu perit lagi tak lebih lagi selepas ini ya tetapi kita harapkan Allah bantu kita. Mari ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil azim. Subhanallahil halim. Subhanaman Subhana ta'attafa bil 'izz wa qala سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان من لا ينبغي التسبيح الا له سبحان الذي احصى كل شيء علمه سبحان الله والحمد لله عالم الخفيات، رفيع الدرجات، ذي العرش يلقي الروح من امره على من يشاء من عباده. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير سبحان الله والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى اللهم انا نسالك ان ترفع عنا البلاء اللهم ارفع عنا البلاء اللهم ارفع عنا البلاء ونعوذ بك ربنا من الوباء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. يا الله يا أيها الكامي كا قورني كامي باركاميك أنبونا ناري يا الله يا الله يا أيها Kau bekalkanlah, bekalkanlah kepada kami kesabaran, Ya Allah. Kau anugerahkan kepada kami kecekalan dan kekuatan dalam menghadapi musibah yang berat ini, Ya Allah. Narju rahmataka, Ya Allah. Kami mengharapkan rahmat pertolonganmu, Ya Allah. Kami amat mengharapkan rahmat pertolonganmu, Ya Allah. Wa azabak. Dan kami amat takut akan kemurkaan azabmu, Ya Allah. Ya Allah, lindungilah pada kami, Ya Allah. Perihalikalah negara kami, Ya Allah kurnikalah kesembuhan kepada sahabat-sahabat kami ya Allah keampunan keampunanmu di atas dosa-dosa kami ya Allah janganlah kau uji kami dengan ujian yang kami tidak mampu untuk memikulnya ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami kau perlihatkanlah kepada kami hikmah di sebalik ujian yang besar yang sedang menimpa ini ya Allah wahai Tuhan yang mengabulkan segala hajat ya Allah wahai Tuhan yang mendengar suara ini ya Allah kabulkanlah hajat kami ya Allah Perkenankanlah permohonan kami Allah Sesungguhnya kami adalah hamba-Mu ya Allah kami hamba mu ya Allah Allahumma anta rabbuna wa nahnu ibaduk anta rabbul musta'an engkau lah tempat kami memohon pertolongan ya Allah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin alhamdulillah tuan-tuan kita mengharapkan doa jadi dikabulkan usasya oleh Allah Subhanahu taala ya apakah yang kita sudah belajar daripada ayat 33 hingga 52 sebentar tadi paling kurang kita ada tiga perkara yang boleh kita bawa balik ya kita ingatkan di rumah masing-masing tentang pelajaran ya yang pertama yang boleh kita ambil ialah Nabi Yusuf ada kemahiran digunakan kemahiran itu untuk ajak kepada Allah Subhanahu taala untuk manfaat dakwah Menuju kepada Allah SWT. Itu yang pertama. Ya, yang pertama kita gunakan kemahiran itu. Dan caranya ialah ketika bercakap itu. Uh, sampaikan mesej kebaikan. Membawa kepada orang. Kepada Allah. Dan kemudian barulah kita offer. Ya, kita tawarkan. Yang pertama. Yang kedua ialah kalau kita nak minta tolong. Minta tolong pada Allah dahulu. Minta tolong pada Allah dahulu bukan pada makhluk dahulu sebagaimana dalam peristiwa Nabi Yusuf itu Nabi Yusuf ada bercakap tolong ingatkan namaku nanti tetapi rupanya syaitan melupakannya ada susunan Allah di situ tetapi yang pentingnya adabnya ataupun yang boleh kita belajar kita banyaklah bermohon kepada Allah dahulu kerana memohon daripada makhluk ini terhad manusia boleh lupa, boleh diganggu oleh oleh syaitan. Yang kedua. Yang ketiga bercakap tentang pengurusan ekonomi di dalam rumah masing-masing, dalam rumah saya, rumah tuan-tuan, di peringkat organisasi, tiga keyword yang perlu kita uh, ingat iaitu kita kena usaha bersungguh-sungguh untuk simpan. Uh, Usah bersungguh-sungguh untuk simpan. Yang keduanya ialah kita akan belanja. Ya, kita akan belanja dan insya-Allah belanja daripada simpanan itu akan membawa kepada masa yang berkembang ekonomi, berkembang bisnes, berkembang keuangan kita. Sekali lagi kita kena simpan lagi sebahagiannya untuk menghadapi saat-saat kita perik, saat-saat kita memerlukan wang yang banyak. Kaedah simpan ini berkesan kerana apa Ustaz? Kerana kalau kita berhutang dengan waktu perik kita pergi ambil hutang, Maka selepas itu kita kerjanya bayar hutang sahaja. Bukannya untuk lebih maju ke kehadapan. Tiga perkara yang kita belajar daripada ayat 33 hingga 52 ini. Moga-moga ini memberi manfaat pada tuan-tuan. Jangan lupa untuk beritahu, share apa yang tuan-tuan tengok pada hari ini. Kalau ada poin-poin yang bagus, type di Facebook, tag kawan, tag TV Al-Hijrah, tag lah. Ya. Saya, Fazrul Ismail ataupun Ustaz Tamizi. Ustaz ada Facebook ke? Ada Ustaz. Ada Ustaz. Ustaz ya? So okay. Ada di Facebook, boleh tag. Ya. Harap-harapnya nanti mungkin kalau ada nota-nota yang menarik ya nota-nota yang menarik yang tag pada TV Hijrah ataupun tag nama saya ya Fazrul Ismail dekat Facebook uh, kita boleh umumkan nota-nota yang bagus ya hmm. kerana ini cara untuk kita berdakwah menggunakan kemahiran yang kita belajar daripada Nabi Yusuf sebentar sebentar tadi dan ulangan bagi uh, program pada hari ini adalah pada jam 10 malam ini dan insyaAllah kita bertemu lagi pada Hari esok bahagian yang ketiga kita membincangkan ayat 53 hingga 86 Ustaz hmm, agaknya ya. Adanya bagaimanakah eh, kisah seterusnya Nabi Allah Yusuf. Bagaimana Amin kisah Nabi Allah Yusuf? Untuk sama-sama ya. kita hayati dan Betul. kita contohi. Ya. Dan saya ambil kesempatan sedikit ya. untuk kita ulang balik sedikit eh, bagaimana ketika Nabi Allah Yakub sampai berita kepadanya anaknya yang kesayangannya Nabi Allah Yusuf eh, yang bermimpi di awal tadi yang mana Nabi Allah Yakub pesan dengan cerita berniat jahat daripada apa adik-beradiknya untuk menghalaunya atau begitu kena berniat untuk membunuhnya lah. Nabi Allah menjawab apa? Fasabrun jamil. Sabar itu indah. Memang sabar itu sukar di permulaan tapi Allah Taala beri khabar gembira kepada kita bahawa Allah tu berserta bersama orang-orang yang sabar. Orang yang sabar sebenarnya bersama-sama dengan Allah. Maka dia akan lihat kejayaannya kerana dia bersabar itu. Insya-Allah. Fasabrun jamil. Insya-Allah.